Cari so. Besar makan besar. 3 biji, 3 kali puasa kenyang. Assalamualaikum Hi guys, welcome back to our channel. Okey, hari ni kami nak makan kuih yang famous pada bulan puasa. Okey, tapi makanan yang kami makan tu warna hijau putih. Okey, boleh tengok. Ayam Masuk pun hijau ayam. Kuih yang ada kat depan kami ni, ada yang kami beli dan ada yang kami buat sendiri. Kat sini ada lopes, ketayak, nona manis, kaswi, kuih cara, tepung pelita, BUAH MELAKA dan udut kaya. Okay, yang tu je lah dapat warna hijau pun. Yang ni je kami dapat cari. So, Macam biasalah, apa tengok kami makan. bismillahirrahmanirrahim. Amin. Okay, jom makan. First nak Makan yang mana? masuk yang ni. Kuih cara. Kecil je kuih dah. Next, kuih kaswi. Kat Kaswi. kaswi. Kaswi pandan. Kalau nak tahu beza pandan dengan berwarna, pandan hijau dia macam ni. Kalau berwarna hijau dia macam ni. Tak sama. Sure. Yes. Yes. Sebab aku duduk dapur. Wow. Okay, nak try. Kurang manis. Next, nona manis. Nona, nona. Nona manis ni tak tahu cara nak buat sebab beli. Maksud ni lah. Betah-betah. Ini mesti makan. First time makan. First time. First time. Okay. Ni Honeydew. next ketayak. Ketayak ni inti dia kelapa. Inti kelapa. Nyok-nyok. Cik. Sirup hang. Sirup. Yeah, buah. Ni sedap. Next, kuih lopes. Ayam di Apa lopes. cakap apa? Okey, kuih ni dia makan dengan air gula. Baru sedap, bahang. Bismillahirrahmanirrahim. Chan. Dan ni dia buat dengan kudut. Debak. Mantap budak kudut. Cari so. Tahu tak nak makan jadi. Jarang nak makan kuih yang lembek-lembek jadi. Baru tak apa-apa dah ni. Okey. Ni ke ni? Ni ke ni? Tengok yang ni menarik. BUAH MELAKA. BUAH MELAKA ni buat sendiri dah. Sendiri nak. Makanan pun buat sendiri nak. Besar cucuk baju. Ayak, mayak, tiga hijau sendiri nak. Ni besar. Awak tak tengok kan besar ni? Makan sendiri kenyang sebulan.
First time makan besar. 3 biji, 3 kali puasa kenyang. Ikut. Last bite. Jangan tak beli. Okay. Yang ni yang agak famous dah puasa. Tapi aku rasa sepanjang PKP ni aku tengok ramai juga yang buat. Sampai sanggup buat dalam bekas. Yes. Ni dia guna kecil lah. Okay, last Seri kaya. tapi aku panggil dulu kayu. Kalau. Ya. Okay guys, kami nak habiskan yang ni. So, jangan lupa share, like, komen dan Yang paling penting, subscribe. bye.